Assalamualaikum, hai, saya Nazatul Fairuz dari Buat Orang Lapar. Okey, hari ini saya nak tunjukkan cara untuk membuat apam nasi yang lembut dengan hanya menggunakan blender. Okey, jom kita mula. Untuk membancu apam nasi ni, saya hanya menggunakan blender. Mula-mula kita perlukan air. Air ni lebih kurang dalam 1 cawan setengah je. Kemudian kita perlukan nasi. Sebab nama dia apam nasi, so kita mestilah kena gunakan nasi. Nasi ni kita boleh gunakan nasi sejuk. Lepas tu kita kisar nasi ni bersama dengan air sampai nasi tadi hancur. Bila nasi tadi dah hancur, kita masukkan pula gula. Kita kisar lagi sampai gula tadi hancur. Okey, gula dan nasi tadi dah hancur, kita ketepikan dulu. Lepas tu kita ayatkan tepung. Kat sini saya ada tepung beras dan juga tepung gandum. Sebenarnya apam nasi ni ada juga orang panggil apam beras. Mungkin sebab kat dalam apam ni ada kandungan tepung beras. So ada orang panggil apam nasi, ada orang panggil apam beras. Lepas tu saya ayak sekali dengan yeast. Yeast ni adalah bertujuan untuk bagi kita punya kuih ni nanti kembang dan gebu. Okey, kemudian saya masukkan tepung tadi ke dalam blender. Kalau nak tuang bahan cecair ni ke dalam tepung dan kacau dalam mangkuk pun boleh. Kalau saya lebih suka masukkan tepung ke dalam blender sebab senang supaya kita boleh terus kisar bahan-bahan ni kat dalam blender. Tepung ni kalau nak masuk sikit-sikit dan kita kisar pun boleh, ataupun macam saya terus masuk semua je. Lepas tu kita kisarkan lagi sampai semua bahan dan tepung ni tadi sebati. So memandangkan blender Mugen boleh buka ke atas dia, so saya buka dan kacau adunan ni supaya dia lebih sebati dan senang untuk dikisar. Kemudian kita bahagikan adunan ni kepada beberapa bahagian untuk diletakkan pewarna. Tapi kalau tak nak letak pewarna, boleh biarkan adunan ni tadi ke dalam blender je. Untuk pewarna ni saya guna pewarna hijau, merah dan kuning. Saya letak sikit je sebab saya nak bagi colour dia soft macam tu. Tapi kalau nak colour yang lebih menyerlah, boleh letak pewarna lebih banyak. Lepas kita letak pewarna ni, kita perap dulu adunan ni lebih kurang 3 ke 4 jam supaya adunan akan menjadi kembang dan kuih apam nasi kita ni akan jadi gebu. Okey, blender Mugen ni kalau korang nak beli, kami dah minta diskaun dengan pihak Mugen sebanyak RM30 khas untuk penonton Buat Orang Lapar. Kalau nak dapatkan diskaun ni, korang boleh gunakan promo code di video ni semasa nak check out barang nanti. Korang boleh beli di Mugen Official Store di Shopee ataupun Lazada, ataupun klik je link yang saya dah sediakan pada description. Promosi ni hanya valid sampai 31 Disember tahun 2020. Okey, yang ni saya dah siap perap. Adunan tu pun dah kembang dan naik. Lepas tu kita sediakan acuan untuk kita kukus kita punya apam nasi ni. Kat sini saya gunakan acuan kuih lompang. Lepas tu kita sapukan minyak sikit supaya kuih ni nanti tak akan melekat pada acuan. Tapi kalau korang tak ada acuan yang kecil macam ni, boleh juga guna loyang yang besar. Terus masukkan semua adunan ni tadi ke dalam loyang tu. Tapi pastikan loyang disapukan dengan minyak. Kukus tu kena lama sikit sebab acuan besar, so kukus pun kena lama. Untuk acuan kecil ni saya kukus lebih kurang dalam 15 minit je. Tapi kalau korang guna loyang yang besar, boleh kukus lebih kurang dalam 20 ke 30 minit. Kemudian kita sediakan pula dia punya kelapa untuk dimakan bersama apam nasi tu nanti.
Kelapa ni saya letakkan sedikit garam. Garam ni agak-agak lah lebih kurang kita punya selera, nak masin ke, nak kurang masin ke. Lepas tu kita kukus kelapa ni lebih kurang dalam 10 minit. Tujuannya supaya kelapa kita ni nanti akan tahan lebih lama. Kalau nak makan terus, tak payah kukus pun tak apa. Lepas apam nasi tadi dah siap kukus, kita boleh taburkan kelapa tadi di atas apam nasi ni. Okey, dah siap kita punya apam nasi ni. Memang senang sangat. Dengan hanya menggunakan blender je, kita dah boleh menghasilkan kuih apam nasi yang sangat lembut dan sedap. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.